السلام عليكم دكتور. السلام عليكم. Saya ada beberapa soalan mengenai perkembangan politik semasa, Datuk. Dalam perutusan yang amat berhormat Perdana Menteri kita yang baru, Tan Sri Muhyiddin Yassin, beliau ada memberi gambaran bahawa kerajaan baru beliau akan terdiri daripada mereka yang berintegriti dan bebas rasuah. Apa komen Datuk dalam hal ini? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertamanya, saya berpandangan bahawa tidak sepatutnya apabila membentuk sebuah kerajaan dengan manusia-manusia yang sesetengahnya mempunyai masalah-masalah ataupun mempunyai beberapa dipanggil tuduhan di mahkamah, beberapa kes-kes dan sebagainya, tidak sepatutnya beliau membangkitkan soal integriti. Sebab saya nak beritahu, salah satu sebab berjayanya penubuhan kerajaan di luar daripada fresh election ni ialah kerana ada pihak tertentu yang bimbang tentang kes di mahkamah, yang bimbang tentang SPRM, yang bimbang dengan lembaga hasil dalam negeri dan banyak lagi tentang kekhawatiran-kekhawatiran lain. Dan kita pun tahu bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin pernah menjadi timbalan Perdana Menteri, pernah digugurkan dan pernah dipecat daripada UMNO. Dan daripada apa yang saya lihat melalui dua insiden yang berlaku, pertama ucapan beliau yang mengatakan bahawa beliau mahukan mereka-mereka yang berintegriti, kedua kenyataan beliau yang mengatakan bahawa beliau tidak ada sebarang pertemuan dengan ahli-ahli politik hari semalam, sebab ketika Dato' Sri Zahid berada di mahkamah, beliau memohon penangguhan kerana biasalah lepas angkat sumpah hari Ahad tu, memanglah sepatutnya hari yang sama tu bincang tentang pembentukan kabinet, tapi tidak berlaku. Maka Dato' Zahid menyangkakan bahawa pada hari Isnin akan berlakunya perbincangan itu, tetapi beliau mengatakan tidak ada, maknanya kenyataan daripada pegawainya mengatakan tidak ada mesyuarat pembentukan kabinet. Ini agak pelik bagi saya, seolah-olah satu tamparan kepada Presiden UMNO. Suka saya beritahu pada Tan Sri Muhyiddin bahawa kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri kali ini, sumbangan terbesar datangnya daripada UMNO. Jadi suka tak suka, beliau kena menghormati Presiden UMNO itu sendiri, kerana kita kena faham ini bukan soal Dato' Zahid, ini soal institusi. Dato' Zahid mewakili sebuah institusi. Sekiranya Dato' Zahid tidak membawa 42 orang ahli parlimen Barisan Nasional, dia sebagai pengurusi Barisan Nasional, untuk menyokong Tan Sri Muhyiddin, maka tidak mungkin terbentuk Kerajaan Perikatan Nasional yang saya rasa belum sempat nak daftarkan, yang hari ini sudah menjadi goyang. Mungkin tak sempat pun didaftarkan, yang akan mungkin berlaku keretakan sekiranya tidak dikawal dengan baik. Saya nampak ini ada sedikit gambaran seolah-olah macam Tan Sri Muhyiddin ni masih lagi berdendam dengan kepimpinan UMNO. Mungkin pasal sekarang kita tahu bahawa bila dia sebut soal integriti, dia sebut soal rasuah, tanggapan umum mungkin mengatakan bahawa sudah pasti Datuk Seri Najib
tidak akan berada dalam kabinet. Kita pun tahu memang dia tidak akan berada dalam kabinet. Tetapi sekurang-kurangnya kita merasakan bahawa perlu dirujuk Dato' Sri Najib. Yang keduanya, kita merasakan bahawa sebagai presiden parti, Dato' Sri Zahid mesti berada di dalam kabinet. Kalau dah presiden pribumi, sebuah parti yang hanya memenangi 13 kerusi, diangkat sebagai Perdana Menteri, takkan UMNO yang memenangi 54 kerusi tidak boleh diangkat sebagai timbalan Perdana Menteri. Dan sekarang walaupun banyak daripada ahli parlimen kita sudah lari pergi ke Bersatu, setidak-tidaknya kita masih ada 42 ahli parlimen Barisan Nasional. Jadi sebagai presiden ataupun pengurusi Barisan Nasional, sewajarnya Zahid diletakkan sebagai sekurang-kurangnya timbalan Perdana Menteri untuk memastikan bahawa beliau mewakili institusi Barisan Nasional dan juga UMNO. Ini pertama. Yang kedua, bila beliau mengatakan bahawa beliau nak pemimpin yang bersih, berintegriti, saya tengok antara calon-calon ada banyak list. Ini semua list tak betul. Tetapi saya yakin ada beberapa list yang kemungkinan besar sedang dipertimbangkan sebagai timbalan Perdana Menteri. Nombor satu ialah Azmin Ali. Bagaimana orang yang sudah pun ada video seks luar tabi'i, video seks luar tabi'i, dan Tan Sri Muhyiddin sebagai menteri dalam negeri, bila mana sebelum berlakunya keruntuhan Kerajaan Pakatan Harapan ni, Tan Sri Muhyiddin tahu bahawa pihak polis telah menerima satu rakaman original. Rakaman original daripada satu power bank yang merakam video itu, video asli. Dan ini menyebabkan bahawa apabila video ini dibawa kepada pakar forensik, sudah tidak ada lagi cara untuk dielakkan daripada pendakwaan diteruskan ke atas Azmin Ali. Itu sebabnya pihak polis telah membuka balik kertas siasatan ke atas Azmin. Kan? Bagaimana orang yang seperti ini, yang ada masalah dengan soal moral, yang bermasalah tentang seks luar tabi'i, nak diangkat menjadi timbalan Perdana Menteri? Saya rasa salah satu sebab kenapa PAS menolak Anwar Ibrahim ialah kerana penglibatan Anwar yang sebelum ini sudah dijatuhkan hukuman berhubung isu liwat. Jadi apa bezanya di antara Anwar Ibrahim yang tidak boleh diterima tetapi boleh pula diangkat orang seperti Azmin Ali? Itu pertama. Yang kedua, kalau kita nak lihat calon kedua yang dia ada, Hishamuddin Tun Hussein, kita tahu bahawa dia ada masalah tentang isu land swap di Kementerian Pertahanan dan isu helikopter, di mana dua orang bekas kaki tangan dia telah pun ditahan oleh pihak SPRM sebelum ni. Dan ini juga yang menyebabkan beliau beliau melakukan usaha-usaha, kerja-kerja membantu Tun Dr. Mahathir dulu untuk membentuk kerajaan daripada pintu belakang. Kan? Jadi macam mana orang yang macam ni nak dikira sebagai orang yang berintegriti, nak diangkat menjadi timbalan Perdana Menteri? Kan? Jadi itu sebabnya saya rasa tak sepatutnya apabila kamu membentuk kerajaan dengan orang yang bermasalah, orang macam Mustafa Muhammad. Kita tahu bahawa bila dulu kita bagi peruntukan pilihan raya untuk pengundi luar, dia terima duit ni dan kesilapan yang dia buat, sebahagian daripada duit ni dimasukkan ke dalam akaun isteri dan anak dia. Dan bila dia diinterrogate 3 hari oleh bahagian AMLA, akhirnya dia mengambil keputusan meninggalkan UMNO. Maknanya orang ni ada masalah. Begitu juga dengan Mas M. Yati. Kita tahu bahawa sebelum beliau menyertai PPBM, ada
dia mengambil duit sejumlah RM4 juta daripada akaun Puteri UMNO Malaysia. Dan ini juga boleh dibawa kepada pihak SPLM untuk disiasat. Malah namanya di peringkat awal ada dalam senarai pihak yang ingin didakwa oleh SPLM, tetapi tiba-tiba bila dia menyertai bersatu, dia jadi bersih. Akhirnya yang didakwa ialah Ahmad Maslan dan juga Tan Sri Syahrir. Jadi ini satu benda yang tidak adil. Jadi kalau nak cerita tentang nak orang yang bersih, orang yang berintegriti, saya nak tanya daripada definisi mana? Kalau definisi yang dibuat oleh Pakatan Harapan, maknanya mentaliti Tan Sri Muhyiddin ni masih lagi mentaliti Pakatan Harapan. Kita jangan lupa Tan Sri Muhyiddin ni adalah orang yang telah membuat tuduhan tentang 1MDB. Adakah dia masih lagi beranggapan bahawa Datuk Sri Najib terlibat dalam skandal 1MDB? Ataupun hari ini dia bersedia untuk mengaku bahawa dia telah dihasut oleh Tun Dr. Mahathir. Dia telah termakan fitnah oleh Tun Dr. Mahathir. Ini dia kena perjelaskan, kan? Apa maksud dia bila dia mengatakan bahawa dia nak orang yang berintegriti dan sebagainya? Bila dia nak membentuk kerajaan, dia nak mendapatkan sokongan daripada Datuk Zahid dan 42 ahli parlimen di bawah pimpinan Datuk Zahid, tidak pernah pula dia persoalkan soal ini, kan? Dan saya boleh cerita lebih lanjut lagi kalau nak cerita pasal Hamzah Zainuddin. Kes 500 juta yang melibatkan anak dia di SSM. Belum lagi kita cerita pasal Tan Sri Muhyiddin sendiri. Kan? Jadi janganlah bicara sesuatu yang kamu tidak ada. Kalau nak fikir soal integriti, soal soal benda-benda yang tentang prinsip ini, pertama sekali bila sudah ada kuasa di tangan kamu, kalau kamu seorang yang berprinsip, kalau kamu seorang yang betul-betul betul-betul ingin membentuk kerajaan semata-mata nak mengelakkan daripada DAP terus menyalahgunakan kuasa, menekan Islam, menekan Melayu, maka bila dah ada kuasa di tangan kamu, bubarkan parlimen, serahkan kembali kepada rakyat. Dia boleh buat. Itu pandangan saya. Dia tak boleh sebut perkataan integriti ni bagi saya. Okey, Datuk. Tadi Datuk ada menyebut tentang Datuk Seri Zahid. Kemungkinan boleh dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri. Memandangkan Datuk Seri Zahid juga ada kes-kes yang belum diselesaikan, tuduhan. Apakah Datuk Seri Zahid layak? Ataupun mungkin kita ada alternatif yang lain dalam UMNO. Tak, macam saya ulang tadi, ini bukan soal layak tak layak. Saya pun tak berapa gemar dengan Datuk Zahid. Tetapi kita kena hormat kedudukan dia sebagai presiden parti. Kita kena hormat. Ini adalah penggabungan beberapa buah parti untuk membentuk sebuah kerajaan. Maka hormatlah ketua parti. Keduanya, saya nak beritahu, sudah ada presiden kes. Contohnya kes Lim Guan Eng. Bila mereka nak melantik menteri kabinet, Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa Lim Guan Eng kena selesaikan kes dia dulu. Betul tak? Itu kenyataan daripada Tun Mahathir. Tetapi beberapa hari selepas itu, dia tetap melantik Lim Guan Eng. Selepas itu barulah dia melantik Tommy Thomas sebagai peguam negara. Dan Tommy Thomas menggugurkan kes Lim Guan Eng dalam keadaan kes Lim Guan Eng ada 60 saksi, 25 sudah dipanggil, ada lagi 35. Walaupun ketua hakim dia dah tukar orang dia, Richard Malanjun, peguam negara orang dia, peguam dia sendiri sudah menjadi peguam negara, tapi dia tak berani nak teruskan kes. Macam Datuk Najib ni, dia berani teruskan kes sampai habis. Dia nak kes dia tu dibicarakan sampai habis, kan? Tapi dia ambil pendekatan, dia gugurkan kes. So kalau benda ni boleh dilakukan ketika pemerintahan Pakatan Harapan, Tan Sri Muhyiddin tidak membantah. So janganlah cakap sekarang ni soal integriti. Jangan cakap seorang sekarang ni soal prinsip dan sebagainya. Memang tak ada prinsip.
Ya, jelaslah itu. Ya. Okey, saya nak tanya mengenai pendirian Dato' Sri Syamuddin Hussein Hong. Hmm. Seandainya beliau tidak dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri, apakah akan berlaku seperti kemarahan ataupun protes ataupun mungkin Dato' Sri Hussein Hong akan menarik balik sokongannya terhadap Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri? Bagaimana itu? Okey. Pertama saya nak kena jelaskan. Saya membantah UMNO bekerjasama membentuk kerajaan dengan Tun Dr. Mahathir. Okay? Tetapi apabila mereka membentuk kerajaan bukan dengan Tun Dr. Mahathir dan tanpa DAP. Sebab saya daripada awal saya tahu memang Mahathir tak boleh tinggalkan DAP. Eh? Dia takkan tinggalkan DAP. Jadi bila mereka berjaya untuk buang keluar Mahathir, maknanya tidak bekerjasama dengan Mahathir, tidak bekerjasama dengan DAP, saya sokong. Saya sokong. Tapi saya lebih prefer parlimen dibubarkan. Itulah yang terbaik. Kalau kita boleh bubarkan parlimen, maka kita tak boleh dituduh merompak kerajaan orang lain. Hari ini, kalau mereka tuduh kita merompak kerajaan orang lain, kita kena terima. Kita kena terima. Sebab apa? Memang bukan kita yang dipilih untuk membentuk kerajaan dalam pilihan raya yang lepas. Ini kita kena terima. Tan Sri Muhyiddin adalah sebahagian daripada kerajaan yang dipilih. Tetapi disebabkan, kita kena faham juga, apabila DAP mengamalkan politik rasis yang keterlaluan, tindakan dia lebih mementingkan setengah-setengah kaum, menekan Islam, menekan kedudukan hak istimewa orang Melayu, menekan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan, memperlekeh kedudukan raja-raja Melayu. Ini yang menyebabkan rakan komponen dalam PH ni, PPBM, mengambil keputusan meninggalkan DAP. Sehingga menyebabkan pembentukan kerajaan baru yang boleh kita anggap sebagai pintu belakang kerana bukan melalui fresh election. So kita kena terima hakikat ni. Jadi kalau misalnya Dato' Isyam tidak dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri, saya yakin dia masih akan kekal sebagai sekurang-kurangnya menteri. Dia akan dilantik sebagai menteri dan dia tidak akan meninggalkan pakatan ni. Kalau dia akhirnya akan ikut Tan Sri Muhyiddin bersama dengan pakatan sebelah sana, itu munasabah. Saya tak fikir dia akan meninggalkan pakatan ni. Kerana dia pun diugut juga sebelum ni dengan kes helikopter dia, dengan kes land swap dia. Jadi selayaknya Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai menteri kanan lah. Kan? Walaupun sebagaimana Dato' sebut tadi, jika dia sebut mengenai integriti, dia tak boleh Dato' sebut. Sri pun, Dato' Sri, semua ada masalah. Semua ada masalah. Semua ada masalah. Kan? Tak semualah, tapi yalah, sebahagian besar. Kebanyakan lah. Ya. Jadi, adakah kemungkinan UMNO akan menarik diri daripada sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin sekiranya pimpinan UMNO dipinggirkan daripada Kabinet Tan Sri Muhyiddin Yassin? Bagi saya lah, UMNO kena belajar, mereka kena membuat keputusan secara en bloc. Kalau mereka membentuk kerajaan secara en bloc, maka kalau misalnya pemimpin utama tidak diberikan penghormatan sebagai Timbalan Perdana Menteri, maka sewajarnya tidak ada seorang pun daripada ahli-ahli parlimen UMNO yang menerima jawatan. Sebenarnya ini lebih baik. Kerana kena faham, kita mewarisi kerajaan daripada Tun Dr. Mahathir. Kita mewarisi kerajaan dalam kedudukan kewangannya yang kita pun tak tahu apa dah jadi akibat daripada kita meletak Lim Guan Eng sebagai menteri kewangan. Dan expectation rakyat ni apabila kita berjaya singki keluar DAP yang selama hari ini membuat pinjaman keterlaluan, selama hari ini menjarah Petronas sampai 82 bilion, selama hari ini menjual aset-aset khazanah, menjual aset-aset
umat Islam, ya, sudah pasti mereka mengharapkan kita membetulkan keadaan seberapa segera yang mungkin. Dan kita kena faham juga akibat daripada polisi Pakatan Harapan yang tidak cerdik, contohnya menghapuskan GST. Bila GST dihapuskan, negara kehilangan lebih kurang 30 bilion setahun. Dan itu menyebabkan bukan hanya mereka tidak boleh melaksanakan janji-janji dia, tetapi mereka juga tidak boleh memenuhi apa yang diberikan oleh Datuk Seri Najib dulu. Datuk Seri Najib bagi macam-macam bantuan, macam-macam kemudahan, klinik rakyat, Satu Malaysia, ada bagi bantuan BRIM, bagi bantuan awal persekolahan, bagi bantuan untuk mereka yang pergi ke matrikulasi kat siswa Satu Malaysia. Kita bagi bantuan untuk pekebun kecil, nelayan, sawah padi, penoreh getah, bantuan musim tujuh. Ini semua ditarik balik. Kalau ada BRIM pun, dia potong jumlah penerimanya dan dipotong jumlah amount yang diberikan oleh pentadbiran sebelum ni. Jadi bila kita ambil alih ni, kena ingat Tan Sri Muhyiddin adalah sebahagian daripada kerajaan lama yang menjanjikan macam-macam. Faham tak? Bila dia sebahagian daripada kerajaan lama yang menjanjikan macam-macam, kita pula BN ni, bila kita membentuk kerajaan bersama dengan Tan Sri Muhyiddin, maka kita secara tidak langsung kita bertanggungjawab untuk menunaikan janji-janji yang turut dibuat oleh Tan Sri Muhyiddin. Dan kita tak boleh ambil pendekatan macam Lim Guan Eng dan Mahathir. Dulu diorang ni boleh, dia boleh kutuk kita, diorang boleh kata ini semua salah kita dan sebagainya. Tetapi pada hakikat dan realiti dia, hari ni boleh tak kita cakap ini kita tak boleh buat ni, tak boleh buat tu kerana dulu Pakatan Harapan dah habis dah jual harta, aset, khazanah dan sebagainya. Boleh. Perdana Menteri kita ni Pakatan Harapan. Boleh tak kita buat benda tu? Jadi itu sebabnya kalau hari ni kita tidak dilibatkan. Saya nak beritahu, bila Perdana Menteri kita parti besar ni, kita boleh rendahkan kita punya apa ni? Kita boleh buang ego kita, kita boleh angkat parti kecil jadi Perdana Menteri. Sewajarnya jumlah menteri lebih banyak diberikan kepada UMNO. Jadi sekurang-kurangnya kita boleh buat banyak benda, dan banyak benda akan berada di dalam kuasa kita untuk membetulkan keadaan. Walaupun akhirnya banyak benda akhirnya diputuskan oleh Perdana Menteri. Tapi kalau kita hanya jadi minoriti di dalam kerajaan tu, akhirnya semua masalah kerajaan tu kita kena pikul. Jadi lebih baiklah kalau kita tak berada di dalam kerajaan. Kan? Orang akan nampak kita ni lebih ikhlas. Kita betul-betul kita bagi sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin untuk kita wujudkan kerajaan tanpa Mahathir, tanpa DAP, untuk selamatkan orang Melayu. Kan? Itu pun satu masalah yang mungkin berhadapan, yang akan dihadapi oleh Pakatan Harapan, Perikatan Nasional. Satu benda yang saya nampak sekarang ni, bahaya yang paling besar sekali ialah apabila kerajaan ini, kerajaan Muafakat Nasional sebelum ni, kalau kita tengok kita menang pilihan raya kecil di Cameron Highland, ramai India dan China bersama kita. Kita menang di Semenyih, kita menang di Rantau, kawasan ni ramai India. Kita menang di Tanjung Piai, kita menang di Kimanis. Ini menunjukkan bahawa kita mendapat sokongan masyarakat berbilang kaum. Tetapi bila kita menyertai kerajaan ni, saya anggap kerajaan ni kerajaan Bumi Putera. Sekiranya Tan Sri Muhyiddin gagal untuk melantik jumlah, at least mesti proportionate. Maksudnya kalau orang Cina 23%, maknanya kabinet tu sekurang-kurangnya 20% mesti orang Cina. Kalau orang India 6.9%, 7%, maknanya kabinet tu mesti 7% orang India. Sekiranya kita dah nampakkan kerajaan yang dilantik itu tidak berbilang kaum, kita akan hilang sokongan masyarakat India, masyarakat Cina yang sudah
kembali kepada muafakat nasional. Ini penting, ini penting. Kita tak nak nanti kita berada dalam satu kerajaan yang dianggap kerajaan rasis. Bagaimana orang Melayu marah terhadap DAP dulu, begitulah orang Cina dan India akan marah kepada Pakatan Nasional UMNO dan PAS. Jadi itu ini kena faham. Jadi apa yang antara yang cuba dimaksudkan ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin harus berterima kasihlah kepada UMNO kerana memberi peluang kepada bersatu untuk menjadi Perdana Menteri. Walau bagaimanapun bukan sekadar itu, dan dia kena satu harus menghormati dan berlaku adil. Dan sekarang ini kita bukan lagi di dalam Pakatan Harapan, dalam kita sekarang berada di dalam Perikatan Nasional. Dan pendekatannya haruslah seperti Barisan Nasional yang dahulu lah, kerajaan dahulu pendekatannya. Seandainya pandangan ini tidak diambil peduli, sekiranya Tan Sri Muhyiddin Yassin masih berkeras yang kononnya dia ingin mengikut cara lamanya, apakah yang Datuk fikir akan berlaku kelak? Sebagai contohnya, dia pinggirkan presiden kita sebagai timbalan Perdana Menteri sekurang-kurangnya. Apakah yang akan berlaku kelak? Apakah yang dia simple. Bila kita dah 3 bulan yang sudah kita dah ada sesi parlimen kita. Parlimen tu hanya boleh ditangguhkan 6 bulan. Okey? Maknanya tinggal lagi 3 bulan. Paling tidak pun bulan 5 mesti buat sidang parlimen. Sebab ahli parlimen mesti sekurang-kurangnya sekali pergi ke parlimen dalam tempoh 6 bulan. Ini satu benda yang wajib dilakukan. Maknanya kalau dia gagal untuk cuba memenuhi kehendak semua pihak, sudah pastilah kerajaan ini akan runtuh. Itu sebab saya tak percaya dengan backdoor government. Bagi saya satu tindakan bodoh membentuk kerajaan backdoor government ni. Kerana akhirnya kita tidak akan ada enough cake untuk share. Itu sebabnya kita kena fikir panjang sebelum kita membentuk kerajaan pintu belakang. Jadi maksudnya apa, kerajaan pintu belakang sekarang ni lebih pada untuk jangka pendek dan jangka panjang akan memudaratkan. Kerajaan jangka pendek kita akan bergaduh. Ni belum lagi timbul macam mana nak agihkan kursi. Kena faham. Bila kita berhadapan dengan pilihan raya akan datang, kursi-kursi yang PPBM bertanding, boleh tak UMNO bertanding? Tak boleh. Kita kena bagi laluan. So UMNO ada 191 bahagian. Adakah kita boleh terima UMNO hanya akan bertanding di 38 kawasan parlimen yang hari ini UMNO masih ada? You rasa UMNO boleh terima? Itu tak diterima akal. No way. No way. Mana kursi-kursi yang PKR menang? Yang itu mungkin OSO. Ataupun kita bincang siapa nak bertanding, PPBM ke, UMNO ke, PAS ke. Betul tak? Jadi itu sebabnya saya cakap, sepatutnya bila kita putuskan, kita patutnya itu hari kita tekan Mahathir sampai dia tak boleh tahan, dia bubar parlimen. Tapi ramai orang tak percaya bahawa parlimen boleh dibubarkan. Tengok apa kenyataan Mahathir. Mahathir kata Anwar gila-gila nak jadi PM. Tak boleh. Itu saya cakap, Mahathir tak akan bagi Anwar jadi PM. Itu pun Anwar tak faham lagi, masih nak letak Mahathir jadi Perdana Menteri. Itu saya tak faham. Sepatutnya dia dah boleh ada clear indication. Manusia bernama Mahathir ni memang tak boleh percaya. Itu sebabnya saya membantah bila UMNO nak bekerjasama dengan Tun Dr. Mahathir nak membentuk kerajaan bersama. Tapi yalah, bila dia dah bertukar tak membentuk kerajaan dengan Mahathir dan kerajaan tu tak ada DAP, okey, kita sokong. Tetapi kena ingat, bila kita buat kerajaan dengan majoriti yang terlalu kecil, hari ini mereka membentuk, saya dipahamkan mereka mempunyai 114 kursi. 114 kursi. Bila-bila masa saja kalau pihak sebelah sana beli orang sebelah sini, senang ceritalah
pihak yang tak dapat jadi menteri. Apa jadi? Apa jadi? Lompat-lompat. Mereka akan lompat pergi ke sebelah sana. Hmm. Betul lah? Maka sebelah sana akan cukup kursi. Ditawarkan lagi. Tawaran. Betul lah? Ya. Tetapi ada satu lagi kemungkinan. Sekiranya Tan Sri Muhyiddin gagal untuk memuaskan hati semua pihak, maka akhirnya dia mungkin akan balik semula pergi ke Pakatan Harapan. Ini pun kemungkinan yang kita kena masalah, eh? Kena jangkakan. Jadi kepada kawan-kawan rakyat di luar sana, saya tahu ramai yang kecewa bila mana kerajaan pintu belakang ini diwujudkan. Ramai, ramai yang keluar UMNO, ramai. Cuma saya beritahu jangan keluar UMNO. Sebab bila kamu keluar UMNO, maka orang-orang baik ni kalau keluar UMNO, akhirnya yang tinggal kat dalam UMNO, siapa? Betul lah. Itu sebab kita sepatutnya ramaikan orang masuk UMNO. Supaya kita boleh pastikan kepimpinan UMNO akan datang ada terdiri daripada orang yang betul-betul nak berjuang untuk agama, bangsa dan negara. Bukan untuk kepentingan peribadi. Jadi saya nak beritahu, kalaulah benda ni berlaku, sama ada daripada sebelah sini yang tak puas hati, tak dapat itu, tak dapat ni, melompat memberi sokongan kepada Pakatan Harapan, atau Muhyiddin sendiri akhirnya bila tengok dia tak boleh nak memuaskan hati semua pihak, dia sendiri patah balik pergi cari Tun, akhirnya mereka terpaksa pergi ke Bawah Duli. So bila mereka pergi ke Bawah Duli, kena faham, Tuanku dah cuba bagi peluang kepada ahli parlimen menentukan siapa Perdana Menteri. Mula-mula dia panggil 80 orang, lepas tu dia panggil 142 orang. Semua orang dia tanya, nak lantik PM8 atau nak bubar? Kedua dia tanya, siapa yang kamu nak jadi Perdana Menteri? Tapi keputusannya tak ada seorang mendapat simple majority 112. Kemudian dia bagi peluang pula kepada ketua-ketua parti. Dia panggil Dato' Zahid, dia panggil Haji Hadi, dia panggil Tan Sri Muhyiddin, dia panggil semua, Anwar dia panggil, Mahathir dia panggil, semua dia panggil. Selepas dia panggil semua sekali ni, maka dia mendapati Tan Sri Muhyiddin cukup jumlah. Agak-agak lepas ni kalau Tan Sri Muhyiddin nak membentuk kerajaan dengan sebelah sana, atau nak serahkan balik pada Tuan Dr. Mahathir untuk membentuk kerajaan sebelah sana, dia menghadap Tuanku. Rasa-rasa apa keputusan Tuanku? Dia bagi tak bentuk kerajaan lagi sekali? Saya rasa dia pun dah letih. Ya. Itu sebab saya cakap, bila kerajaan yang dibentuk dengan simple majority, majority yang terlalu nipis, kerajaan itu akan jadi kerajaan yang boyah. Faham? Maka ada kemungkinan, saya bukan nak mendahului Tuanku, ada kemungkinan sekiranya ini berlaku, sekiranya ini berlaku, mereka akan mempan. Sorry. Sekiranya ini berlaku, Tuanku akan membubarkan parlimen. Tapi saya nak beritahu, kalau tanya dengan saya, yang mungkin akan bawa UMNO tak percaya ni, yang mungkin akan bawa UMNO tak percaya ni, hanya orang UMNO dan PAS. Sebab mereka ni tak perlu bimbang kalau parlimen dibubarkan. Tapi you rasa Mahathir berani tak buat UMNO tak percaya? Anwar berani tak buat UMNO tak percaya? Sebab memandangkan DAP berani tak buat UMNO tak percaya? Sebab UMNO tak percaya itu akhirnya akan membuat pilihan raya semula. Dan bila pilihan raya semula, kita pun boleh agak berlaku tsunami yang baru. Tapi terjejas sekarang ni. Sedikit terjejas. Kalau sebelum berlakunya kerajaan Perikatan Nasional, saya boleh jamin BN anytime boleh dapat 2/3 dengan PAS. Tapi hari ni mungkin boleh menang. Nak 2/3 kena kerja kuat. Sebab isunya dah bertambah. Sebab isunya dah bertambah. Rakyat menilai setiap tingkah laku kita daripada hari ke hari. Rakyat menilai. Rakyat nak kerajaan yang lebih baik daripada dulu. Tapi kalau kita punya perangai sama je dengan pemimpin yang terdahulu, maka
ini akan menyebabkan rakyat akhirnya putus asa. Worst case scenario, dia tak pergi belah sini, dia tak pergi belah sini, dia tak keluar ngundi. Yang ni yang kita cukup bimbang. Saya ada terbaca Twitter daripada Tan Sri Anwar Musa. Yang terbaru. Nampaknya beliau pun dah semakin resah. Dia ada menyebut kemungkinan kerajaan ini adalah lebih pendek daripada kerajaan Pakatan Harapan. Buat rekod baru. Dia kata tak boleh tahan. Jadi apakah yang dimaksudkan oleh itulah apa yang saya maksudkan. Pengagihan pembentukan kabinet itu isu sendiri. Isu ni dah timbul lah. Maksudnya dah berlaku perbalahan dalam tu. Akan menyebabkan apa ni? Akan menyebabkan keretakan di dalam konflik lah, Perikatan Nasional. Kena faham bila kita membentuk kerajaan saya ambil contoh Dulu kalau UMNO menang 100 lebih kerusi. UMNO menang 100 lebih kerusi. Perdana Menteri kita boleh tak UMNO. Timbalan Perdana Menteri pun UMNO. Campur-campur dengan semua sekali rakan komponen BN. Kita adalah, kadang-kadang kita tak dapat bentuk 2 per 3, tapi still kita ada jumlah yang besar. Kita tak perlu membentuk kerajaan bersama musuh kita. Tetapi hari ini Tan Sri Muhyiddin dia lupa benda ni. Dia ingat dia dalam UMNO lagi. Kan? Kalau dia ada tahu bahawa hari ini dia membentuk kerajaan bersama musuh dia, dia akan buat sehabis baik untuk menjaga semua orang. Hati semua kan? Dia kena jaga semua orang. Itu sebabnya saya cakap, membentuk kerajaan melalui pintu belakang ni dengan majoriti yang terlalu tipis, satu benda yang tak berapa cerdik untuk dilaksanakan. Itu sebab I go for pembubaran parlimen. Itu the best way. Kalau you buat pembubaran parlimen, Pakatan Harapan happy, Barisan Nasional happy, PAS happy, dan tak ada orang kata kita merompak kerajaan sesiapa. Itu yang sepatutnya berlaku. Okay. Jadi itu mengenai kabinet yang bakal dilantik. Soalan-soalan sampingan sikit aja boleh. Okey, boleh. Ini soalan. Kalau ada sesiapa yang nak bertanya soalan, boleh komen di bawah tu. Ada adik ni. Dia tolong baca, adik. Ada apa-apa soalan? Ada soalan-soalan boleh ada. Kemukakan mungkin saudara Raja Anwar boleh tolong baca soalan-soalan ni. Tak apa. Raja tumpu dengan soalan ni. Yang you baca. You angkat tangan nanti kalau ada soalan-soalan yang penting. Okey. Tumpu dengan soalan ni dulu. Okey. Ini perkara-perkara sampingan lah. Mengenai, cuba saya nak tanya satu soalan mengenai ahli parlimen Muar. Syed Saddiq Abdul Rahman. Hari ini dia ada mengatakan bahawa beliau akan kekal bersama PPBN. Dan beliau berkata beliau akan terus memperjuangkan menentang rasuah. Jadi katanya itulah tujuan utama beliau menyertai politik. Cakap dengan dia. Jadi, cakap dia nak sembang Jadi ada sikit dia tu. Jadi mengapakah beliau tidak menentang Lim Guan Eng sedangkan SPRM mengatakan bahawa Lim Guan Eng seorang perasuah. Jadi Datuk boleh bagi kita tak payah cerita pasal rasuah. So dia ingat tentang serbuk putih tu apa yang berlaku dekat Pucung dengan perempuan-perempuan, dengan dadah kenapa perjumpaan tu berlaku di situ, kenapa kebanyakan esko-esko barisan line up dia berada di situ, barulah nak sembang pasal rasuah. Masa Mahathir bagi pada anak dia projek Opcom, kenapa tak cerita pasal rasuah? Masa Mahathir bagi pada patron job untuk supply minyak petrol dan diesel untuk kenderaan kerajaan, kenapa tak cerita pasal rasuah? Salah guna kuasa? Masa Mahathir nak bagi Opcom 21.6 bilion
untuk projek apa ni, uh, 5G ni, eh, untuk apa ni, gentian optik, eh, kenapa kenapa tak cerita pasal rasuah? Tak payah sembang lah, eh, kabinet lama Lim Guan Eng korap, eh, Tony Pua dengan Lim Guan Eng ni ada 23 pertuduhan rasuah, eh, pertuduhan maknanya ada orang buat report, eh, ni belum cerita zaman dia dulu tau, cerita zaman lebih kurang dekat 2 tahun dia memerintah ni. Ada banyak kes. Jadi tak boleh pakai lah, eh, mana ni. Okey, ini baru-baru ni ada satu himpunan selamatkan Malaysia. Ya. Ha, apabila kerajaan Perikatan Nasional ni, yeah, terbentuk, tiba-tiba, tak sempat satu hari pun, sekarang ni boleh kata tiap-tiap hari pun dah timbul balik satu himpunan-himpunan yang seperti itu. Yeah. Kononnya, saya sebut kononnya lah sebab saya rasa mereka daripada pihak kerajaan juga kan kata nak selamatkan Malaysia. Tapi kini mereka mula memprotes, mereka buat adakan himpunan selamatkan Malaysia. Kita tengok di situ ada Dato' Wan Biga, Minachin dan juga ni Datin Paduka Marina Mahathir di situ. Jadi boleh Dato' komen tentang perkara ini? Dia bila DAP tak memerintah memang nak kena selamatkan Malaysia lah. Cuba kalau DAP memerintah, kalau dia orang memerintah, selamat habis semua, ya? Ha? Memang habis diselamatkan, satu-satu diselamatkan, eh, semua di, dijualnya aset negara kan. Ketika itu tak ada pula dia buat perhimpunan selamatkan. Tetapi satu benda yang kita kena faham, kita tak boleh nak marah bila dia orang berhimpun, eh, sebab sebagai warga negara kita berhak untuk berhimpun. Cuma ikut ikut undang-undang memanglah dia orang ni kena bagi notis 10 hari mengikut akta perhimpunan aman kan. Tapi kalau dia nak berhimpun, bagi saya lah, eh, kalau saya, saya akan, kalau saya lah, saya, saya rasa benda-benda yang macam akta perhimpunan aman ni kan, walaupun kena bagi notis 10 hari apa semua, saya rasa benda ni macam dah tak berapa relevan lah, eh, yang mana patut diubah, kita ubah. Kalau mereka berhimpun secara aman, dia nak melalak, dia nak terpekik, terlolong, selagi tak mengganggu orang, kan, selagi dia tak bawa senjata apa semua sekali, kita tak boleh larang. Eh, baru-baru ni ada orang buat report polis mengatakan bahawa mereka ini membantah keputusan agung. Saya tak berapa setuju. Eh, kita kena bezakan. Kalau mereka bantah keputusan agung, eh, boleh kita kata mereka ni mendaka dan sebagainya. Tapi bila saya tengok ucapan-ucapan dia, lebih kepada mereka tidak berpuas hati orang yang dulu mereka undi tapi melompat parti. So betul lah apa yang dia buat ni, kan? Dulu mereka undi orang ni tapi orang ni lompat parti, tubuh kerajaan dengan orang lain. Belut. So belut. Jadi macam mana kita nak marah? Kalau kita pun kita kena pun macam marah. Contohnya macam saya kan. Bila saya buat laporan ke atas Datuk Syamuddin, tiba-tiba dihentikan, saya pun rasa marah. So kita ni rakyat lah. Bila kita ada peluang membentuk kerajaan, kita kena tunjukkan kita ni kerajaan yang lebih baik. Jangan nak plaster mulut orang. Jangan nak sekat hak orang untuk berhimpun. Tak boleh. Kita jangan buat macam dia orang. Okey, ini soalan lain pula, ya. Jelaslah tadi soalan tentang itu. Okay. Okey, ini satu lagi soalan mengenai ketua pengarah SPRM Cifah Koya dan Ketua Polis Negara Dato', yeah, Hamid Badur. Yeah. Apakah Dato' rasa dia akan dikekalkan ataupun jika tidak siapakah Dato'? Okey, pertama sekali Hamid Badur ni dia dah pencet. Okey. Tetapi kenapa dia dilantik menjadi Ketua Polis Negara? Dia dilantik menjadi Ketua Polis Negara kerana Tun Mahathir mahu dia diletakkan di situ. Maknanya dia ni lebih kepada lantikan politik. Okey. Latifah Koya, dia ialah ahli majlis tertinggi, ahli majlis pimpinan tertinggi keadilan. Pro Azmin. Kenapa dia diletakkan ke situ? Untuk pastikan bahawa tindakan dapat diambil kepada orang UMNO. Kan? Azmin nak pastikan dia selamat tapi orang UMNO kena. So dia diletakkan di situ. AG. Kenapa AG dilantik? Tommy Thomas.
peguam kepada Lim Guan Eng. Kan? Kerana nak pastikan Lim Guan Eng lepas kes itu. Dan nak pastikan Dato' Sri Najib, Dato' Zahid, Tengku Adnan, Bung Mukhtar, semua sekali dipenjarakan. Maknanya didakwa. Betul? Jadi ketiga-tiga ni lantikan yang berunsur politik, bermotif politik. Berkepentingan. Jadi ini pun dah bercanggah dengan manifesto Pakatan Harapan. Jadi memandangkan kita punya Perdana Menteri baru ni daripada Pakatan Harapan, dia juga terlibat dalam menyediakan manifesto tu, maka sewajarnya lah ketiga-tiga pihak ini digantikan oleh mereka yang tidak ada political inclination. Maknanya dia tidak ada kecenderungan politik pada UMNO, tidak ada kecenderungan politik pada PPBM, tidak ada kecenderungan politik pada mana-mana parti politik. Itu yang sebaik-baiknya. Datuk ada cadangan ke? Saya tak boleh cadang. Kalau saya yang cadang, kalau saya yang cadang, kan saya nanti saya akan bias. Saya ni walaupun sekarang ni saya NGO, tapi saya bekas UMNO. So tak boleh ambil cadangan daripada orang macam saya ni. Saya rasa itu antara soalan-soalan yang itu akan saya kemukakan. Kalau sekejap saya ada soalan-soalan lagi yang lain. Ada soalan lagi? Banyak bagi pandangan je lah. Ya, pandangan Apa? Antaranya? Apa antara pandangan? Salah satunya, macam itulah daripada ni, Syam Karai. Macam itulah saya berdebat dengan kawan-kawan dengan situasi apa yang berlaku sekarang. Ya. Yang bercakap seolah-olah menuduh pemimpin UMNO, pemimpin UMNO nak sangat buat PN. Hakikat sebenarnya apa yang berlaku sebab kita hormati YDPA. Ada pilihan pemimpin UMNO bercakap sangat mudah berbanding bertindak. Kita semua dah jelas kerajaan ini akan lebih pendek dari kerajaan 22 bulan. Yeah. Jadi kita pasti ianya akan terjadi. Yang penting kita tak serahkan kepada Anwar. Yeah. Okay. Ada lagi? Tengok Datuk Rohman Adam setuju dengan pendemokrasi. Pandangan dia pun dah jauh dari hakikat sebenarnya. Hakikat pendemokrasi? Pendemonstrasi. Okay, ini kena faham. Kita dulu berdemonstrasi juga. Betul tak? Betul tak? Kena ingat berapa kali saya demonstrasi. Baru lepas, baru lagi pun. Mana? Baru je lagi. Berapa kali saya demonstrasi. Tapi ada sekali demonstrasi kita diganggu. Ingat lagi kan? Yang saya kena ni mic dipatahkan apa semua kan? Okay. Kalau kita tak mahu pihak berkuasa buat pada kita. Buat pada kita. Hari ini kita dah ada kuasa. Takkan kita nak buat kat orang lain? Jangan cakap tak suka bikin. Betul tak? Kita kena uphold human rights. Maknanya hak orang nak berhimpun, hak orang nak apa, asalkan nak tak ada apa, batasan je lah. Tapi kena ada limit. Kalau dia dah mula bakar tu bakar ni, menjahanamkan hak agung, awam. Kan? Menghina agung. Betul. Kita kena ambil tindakan. Kan? Tapi kalau orang tu contohnya macam Marina, you ingat saya tak sikit hati dengar Marina cakap? Nak aku tampar je. Okay, kuat hati. Betul lah. Tetapi kita ni manusia bertamadun. Apa yang kita patut buat? Ambil ucapan Marina tu, keluarkan ucapan Marina tu dengan realiti ketika mereka berada di dalam pemerintahan, apa dia buat? Dia cerita pasal menyelamatkan negara. Kita ambil ucapan dia, kita masukkan. Ni masa zaman pemerintahan dia, apa yang dia buat untuk selamatkan negara? Dia berongging lagi ada. Adik-beradik, anak-beranak dia je yang kaya-kaya. Kroni-kroni bapak dia je yang kaya. Betul tak? Kenapa tak cerita pasal menyelamatkan negara ketika tu? Cerita pasal zaman dulu pemerintahan banyak berhutang. Zaman dia jadi Perdana Menteri, peningkatan hutang luar biasa. Baru 2 tahun. Lagi dahsyat. Jadi cakap tu kena super bikin. Jangan bikin tak super cakap. Okey. Okay. Lagi. Cuba tengok lagi ada apa-apa soalan-soalan lain. Okey, kalau satu soalan ya.
tanya, kebanyakan tanya. Kita, terutama orang Melayu Islam kita, happy lah, gembira lah. Sebab kita dah terlepas daripada cengkaman DAP lah, macam itulah. Sebab DAP menguasai Pakatan Harapan sebenarnya. Itu yang orang Melayu rasa. Yeah. Jadi orang Melayu rasa lega. Tapi apa yang berlaku sekarang ni, apa yang Dato' rasa kita ni sudah boleh bergembira ataupun apakah yang kita harus lakukan lagi sekarang ni? Okay. Mana apakah kita dah happy, mana kita dah tak perlu buat apa lagi dah orang Melayu kita, sebab dah tak ada lagi gangguan DAP lah dalam kerajaan ataupun. Okey. Kalau dulu kita boleh bagi alasan DAP buat tu, DAP buat ni. Tapi sekarang bila kuasa di tangan kita, kita kena buktikan kepada rakyat bahawa kita lebih baik daripada DAP. Betul. So apa yang kita buat? So sehingga hari ini saya tidak nampak lagi pertama sekali yang sepatutnya dilakukan oleh orang macam Azmin Ali. Dia kena bagi justification kenapa dia meninggalkan Parti Keadilan dan membentuk kerajaan bersama dengan UMNO dan PAS. Begitu juga dengan Tan Sri Muhyiddin. Dia kena perjelaskan kenapa dia mengkhianati rakyat yang mengundi dia pada tahun 2018. Kan? Biar ada penjelasan yang terperinci supaya orang boleh terima. Maksudnya bukan hanya kepentingan politik, okay, bukan kepentingan peribadi. Maksudnya ada yang dia nak perjuangkan dan ada, dia kena jelaskan. Ada benda dia nak perjuangkan dan kena jelaskan. Contohnya macam Azmin, mungkin ada benda yang dia tak puas hati tentang soal apa ni, apa yang dilakukan oleh DAP, nyatakan pada publik. Kan? Okey, kedua. Apa yang dia nak buat untuk menyelamatkan aset-aset negara yang telah dijual contohnya. Okey. Apa yang dia nak buat untuk diversify our source of income. Ha, ni kena faham ni. Kan? Kita punya pendapatan hari ini kalau kita tengok kerajaan lama, kerajaan Pakatan Harapan. Boleh kita kata diorang ni kepakaran diorang ialah jual aset. That's the only way for them to generate income. So kerajaan baru ni dia kena line up. Apa dia nak buat? Kan? Ha, itu sebabnya Perdana Menteri tak boleh lama bentuk kabinet ni. Kan, sepatutnya 1-2 hari lepas dia dapat jawatan Perdana Menteri, dia kena bentuk kabinet. Supaya menteri-menteri kabinet dia boleh jalankan tugas dia. Kan? Ketiga, kalau nak betulkan balik pertumbuhan ekonomi, saya nak beritahu pertumbuhan ekonomi kita ni tahun lepas cukup dahsyat. 3.6 je. Dato' Sri Najib dulu tinggalkan negara ni dengan pertumbuhan ekonomi nombor 3 terbaik di dunia. 5.9% 2017. Tahun lepas 3.6. Tahun ini diunjurkan pertumbuhan ekonomi kita disebabkan masalah ekonomi global, disebabkan oleh COVID-19. Dijangkakan antara 3.2 to 4.2. Lebih kurang macam tu, 3.6, 4.2. So, itu akan maknanya akan turun lagi. Ini kita kena address. Macam mana cara kita nak tingkatkan pertumbuhan ekonomi kita? Kita punya mata wang. Apa perancangan yang nak dibuat oleh Tan Sri Muhyiddin dalam nak memastikan bahawa mata wang kita akan kukuh semula? Macam mana nak naikkan bursa saham Kuala Lumpur? Rakyat nak dengar ni. Kan? Macam mana nak pastikan bahawa kita punya ekspor akan meningkat semula? Benda-benda ni akan memastikan bahawa kuasa hidup rakyat akan dapat kita tingkatkan balik. Kan? Ha, jangan ingat senang nak ambil alih daripada pemerintahan Tun Mahathir. Mahathir bila dia memerintah, dia tak fikir pasal negara. Dia fikir pasal kroni dia. Dia pinjam. Jangan lupa, kerajaan ini, kalau dulu seminggu RM5 boleh ambil RM4 bilion. Siapa yang akan bayar ni? Kerajaan baru ni akan bayar. So jangan seronok nak rebut jawatan. Tapi kalau tanya saya lah memang cari malapetaka tau siapa ambil jawatan sekarang ni. Kan? Ha, jangan syok nak dapat jawatan dia. Tetapi kita punya nama yang harum ni boleh jadi hancur berderai sekiranya kita gagal menguruskan ekonomi khususnya dengan baik.
peluang pekerjaan rakyat yang menganggur semasa pemerintahan kerajaan Pakatan Harapan. Kalau 6 bulan daripada sekarang masih sama, tidak ada peluang pekerjaan baru yang diwujudkan, kerajaan tidak buat sebarang perancangan stimulus package, yang Mahdi bentangkan pun kita tak tahu sama ada akan digunapakai oleh Tan Sri Muhyiddin ataupun tidak, kan? Benda tu penting. Stimulus package ni, setiap kali stimulus package diadakan, maknanya package rangsangan ekonomi, macam mana bentuk dibelanjakan. Kalau zaman Mahathir dulu 22 tahun dia jadi Perdana Menteri, dia bagi pada syarikat-syarikat besar, selamatkan syarikat-syarikat besar dengan harapan syarikat-syarikat besar ni akan memastikan pekerja-pekerja masih lagi ada pekerjaan, dan mengharapkan syarikat besar ni akan membayar apa ni, cukai kepada kerajaan. Tapi stimulus package zaman Datuk Seri Najib berbeza. Dia bagi direct to the public. Contohnya kita bagi dalam bentuk BRIM. 6.8 bilion. 6.8 bilion dapat kepada 7.2 juta household. Ataupun 7.2 juta ini isi rumah yang mendapat faedah dia. Direct. Bila dia orang beli sayur, akan membangkit industri pertanian. Bila dia orang bayar sewa beli rumah, akan membangkit industri perbankan. Bila dia orang membayar sewa beli kereta, akan membangkit industri perbankan dan juga pemotoran. Bila dia orang beli ayam, akan membangkit industri penternakan. So benda macam ini rakyat tengah tunggu. So kalau expectation rakyat selepas berlaku perubahan kerajaan itu gagal dipenuhi dengan baik, maka saya rasa kerajaan ini dalam bahaya. Jadi setakat itu lah. Cuma sekarang ni yang nanti-nanti ialah siapa timbalan menteri. Ada yang dalam sini ni menyebut KJ ke, ada yang cuba menaikkan siapa Tok Mat ke. Dia kita kena faham macam ni. Okey, kita kena faham macam ni. Sepatutnya mereka kena menghormati ketua parti. Presiden Okey, presiden. Itu yang keutamaannya. Okay. Mesti presiden. Ya. Kalau presiden kata okey. Presiden ambil pendekatan macam Dato' Najib. Memandangkan saya hari ini berada ada kes, maka saya mengambil keputusan bahawa jawatan yang sepatutnya saya dapat, saya serah pada timbalan. Tok Mat boleh dilantik menjadi senator dan dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri tak semestinya seorang ahli parlimen ataupun ahli Dewan Rakyat. Dia boleh jadi ahli Dewan Negara juga. Tapi kena ikutlah. Kena hormatlah keputusan parti. Jadi setakat itu sahajalah, Datuk. Okey. Terima kasih, Datuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.